Hidupnya diselubungi dosa. Eh, hey, korang siapa? Ha? Lu siapa? Eh, kalau cakap lelok dengan ayah boleh je kan? Ini semua makanan binatang, orang tahu tak? Masih adakah peluang untuk meraih keampunannya? Hei! Heidi! Sudah! Apa tak nak dengar semua ni? Bisikan Subuh, Khamis 18 Mei, 8.30 malam di Kuasa 3 Malam TV 9, juga di saluran Astro 149.